Sekolah Kebangsaan Kampung Titingan terletak di Jalan Pantai Batu Dua Setengah Apas Tawau Sabah. Di bawah pimpinan Tuan Guru Besar Cemerlang, Encik Hassan Kadir, sekolah ini mula ditubuhkan pada 3 Disember tahun 1990. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pusat Sumbat SK Kampung Titingan ditubuhkan secara rasmi pada 1 Januari 1996. Sejak tahun 2015, ia dikenali sebagai Pusat Sumbat Al-Fatih. Ditempatkan di bilik khas dengan keluasan 11B, terletak di Aras Tua, Blok A. Kewujudannya memberi manfaat bukan sahaja kepada 1014 orang murid dan 81 orang guru, malah kepada ibu bapa murid-murid sekolah ini. Sebagai sebahagian daripada tulang belakang kecemerlangan sekolah, Pusat Sumber Al-Fatih menekankan visi. Pusat Sumber Cemerlang, SK Kampung Titingan Gemilang. Dan misi, melahirkan pengguna yang minat membaca, berilmu pengetahuan, berdisiplin, berwawasan sesuai dengan matlamat falsafah pendidikan kebangsaan. Dengan penubuhan sebuah organisasi induk serta jawatan kuasa kerja yang berkebolehan, Pusat Sumber Al-Fatih yang diterajui oleh Encik Prasad Ridwan selaku guru perpustakaan dan media mampu menjadikan Pusat Sumber Al-Fatih lebih cemerlang melalui rancangan tahunan yang dirancang dengan teliti serta objektif dan matlamat yang berkesan di samping jawatan kuasa pengawas PSS yang berkomitmen tinggi. Bagi memastikan keberkesanan pengendalian dan pengurusan Pusat Sumber Al-Fatih, fail meja dan fail kuasa dikemaskini serta dijadikan panduan. Di samping pengurusan, rekod-rekod yang sentiasa dikemaskini dari semasa ke semasa. Pengelolaan dan pengurusan koleksi termasuk bahan cetak dan bukan cetak diurus dengan baik dengan memastikan proses teknik dilakukan dan dimasukkan ke dalam sistem katalog berpusat. Manakala pengelasan bahan cetak dan bukan cetak dikendalikan selaras dengan pengelasan duit. Selain itu, pendeksan senarai serta bibliografi bahan disediakan sebagai rujukan dan panduan bagi memastikan Pusat Sumber Al-Fatih terus beroperasi. Jadual waktu penggunaan disediakan di samping jadual guru bertugas dengan penuh komitmen dan tanggungjawab. Selain itu, Pusat Sumber Al-Fatih juga turut beroperasi pada hari Sabtu, minggu kedua dan keempat untuk menampung keperluan murid, guru dan ibu bapa yang memerlukan perkhidmatan pada hari-hari tersebut. Pengurusan nilam sekolah diselaraskan oleh Puan Jamalia Yala yang pernah menerima anugerah pengurusan nilam terbaik bagi tahun 2015 dan 2016 peringkat daerah Tawau yang dibantu oleh ahli jawatan kuasa yang telah dilantik. Bagi memastikan pelaksanaan program nilam dapat dilaksanakan dengan jayanya, taklimat pengurusan dan pelaksanaan telah disampaikan semasa mesyuarat dan majlis pelancaran telah diadakan pada 3 Januari 2017. Pada tahun 2016, jumlah bacaan kelas dan keseluruhan telah menunjukkan peningkatan yang positif dan rekod bacaan nilam murid disertakan dalam sijil berhenti murid untuk rujukan apabila mereka melanjutkannya di sekolah menengah. Di samping pemberian sijil pengiktirafan yang diberikan bukan sahaja kepada murid tetapi juga kepada guru. Pusat Sumber Al-Fatih juga tidak mengenepikan ciri-ciri pembelajaran abad ke-21.
Pembelajaran di bilik-bilik darjah dilengkapi dengan ciri-ciri yang merangkumi susunan kerusi meja murid, penggunaan traffic light dan parking lot, sudut pembelajaran kendiri, dan penggunaan ICT. Pembelajaran abad ke-21 bukan sahaja tertumpu di dalam bilik darjah, tetapi juga diadakan di luar bilik darjah, seperti di Taman Sumber dan di sekitar kawasan sekolah. Selain itu, perpustakaan juga turut dilengkapi dengan kemudahan Wi-Fi dan kemudahan netbook di samping kemudahan bilik media. Kemudahan bilik tayangan yang mempunyai kemudahan Wi-Fi, radio, television, dan kampus astro. Ruang sal dan makmal komputer. Bilik-bilik lain yang turut terlibat termasuklah di bilik-bilik panitia seperti Panitia Bahasa Melayu, Bahasa Inggris, dan Panitia Matematik. Di bilik-bilik khas seperti Makmal Sains, Bilik RBT, Bilik UBK, dan Bilik SPBT. Ruang-ruang bertema turut diwujudkan sebagai sebahagian daripada pusat sumber Al-Fatih, termasuk ruang akses kendiri, ruang karya agung, dan ruang rujukan. Sementara itu, ruang pameran bertema diadakan bukan sahaja di dalam pusat sumber seperti ruang pameran budaya, ruang bertema jejak rasul, ruang buku baharu, pameran bertemakan tahun baharu Cina, pameran bersempena dengan hari guru, dan di zon bacaan dan kawasan sekolah seperti pameran kerjaya murid dan pameran sudut PPDA. Untuk menggalakkan lagi budaya membaca dalam kalangan warga sekolah, ruang bacaan turut dipelbagaikan di dalam pusat sumber dan di luar pusat sumber seperti di Taman Sumber, Sudut Kemenjadian, Laluan ke Kantin, Zon Bacaan, dan di sudut-sudut nilam di dalam kelas serta di galeri dan ruang sejarah sekolah. Sementara itu, ruang interaktif turut dipelbagaikan agar dapat mencungkil bakat dan kebolehan murid yang pelbagai, seperti ruang sal, bilik akses, ruang permainan dalaman. Bagi menggalakkan lagi konsep pembelajaran abad ke-21, kemudahan-kemudahan tambahan turut disediakan yang meliputi pondok ilmu, laluan ilmu, sudut ilmu, sudut dan galeri sekolah, serta taman sumber. Dengan keceriaan luaran pusat sumber dan keceriaan dalaman pusat sumber yang mengutamakan konsep pembelajaran abad ke-21, di samping pusat sumber Al-Fatih yang menekankan konsep minimalis. Bahan cetak yang mencukupi dan pelbagai mampu menarik minat warga sekolah dan komuniti untuk ke pusat sumber Al-Fatih dengan jumlah buku sebanyak 22,779 dan bilangan murid 1,014 orang mampu mencapai monograf dengan kadar 1.22 untuk setiap murid. Peningkatan data peminjaman murid untuk tahun 2016 juga melebihi 70% daripada enrollment murid, iaitu sebanyak 82,265 buah buku. Manakala rekod peminjaman guru mampu mencapai 70% enrollment guru dengan jumlah bacaan sebanyak 613 pada tahun 2016. Sementara itu, penggunaan bahan cetak lain turut menjadi perhatian dan tumpuan murid dan guru. Ensiklopedia, kamus, almanak, atlas, senarai indeks, abstrak dan bibliografi, akhbar, majalah, jurnal, regulatory, buku laporan, kartografi, carta, lain-lain bahan PDP seperti kad bergambar dan kit. Penggunaan bahan dan peralatan juga turut melibatkan bahan bukan cetak yang meliputi bahan audio visual, bahan tiga dimensi seperti model dan globe, permainan dalaman, dan perisian kursus Coursway CDRI. Selain itu, penggunaan bahan bukan cetak tidak dinafikan kepentingannya dalam perkembangan ICT melalui kewujudan laman web sekolah, blog pusat sumber Al-Fatih
yang dilengkapi dengan pautan ke laman web pendidikan lain seperti Radio Pendidikan, Portal Guru, Kampus Estrom, EDU Web TV dan Frog VLE. Manakala penggunaan bahan digital PDP yang lain termasuklah penggunaan PowerPoint. Penggunaan peralatan elektronik juga turut diberi perhatian. Penyediaannya yang mudah diakses menjadikannya penggunaannya amat memberangsangkan. Hal ini termasuklah penggunaan projektor LCD, komputer, penggunaan pemain DVD dan VCD, sistem siar raya, televisyen dan radio, kamera pegun dan kamera video, serta peralatan penjilidan seperti mesin lamina dan combining mesin. Pelbagai program dan aktiviti telah dilaksanakan oleh Pusat Sumber Al-Fatih. NILAM merupakan antara program utama dengan penglibatan semua murid berjumlah 1113 orang bagi tahun 2016. Pada tahun 2016, status pencapaian NILAM murid merangkumi 266 orang bersamaan dengan 25.84% mencapai tahap gangsa. 178 orang bersamaan dengan 16.86% mencapai tahap perak, 84 orang bersamaan dengan 10.85% mencapai tahap emas, dan pencapaian NILAM sebanyak 110 orang bersamaan dengan 12.43%. Di samping rakan pembaca yang mencapai jumlah 502 orang dengan jumlah yang layak menerima pengiktirafan sebanyak 105 orang. Dalam usaha memastikan program NILAM mencapai matlamatnya, pelbagai promosi paparan pada papan-papan kenyataan gegantung mewujudkan sudut-sudut NILAM merekod secara berterusan, serta promosi-promosi lain seperti sudut promosi buku baharu mewujudkan eksternal NILAM, penggunaan banting dan poster penganugerahan lencana melalui blog PSS dan Telegram, aplikasi WhatsApp, laman web dan Facebook. Pengiktirafan murid diberikan melalui Majlis Pengiktirafan Bulanan, anugerah khas bersempena dengan bulan PSS, anugerah NILAM, serta semasa pelancaran Kem Membaca Satu Malaysia. Pengiktirafan NILAM guru-guru turut diberikan semasa majlis yang sama. Di samping penyampaian anugerah pada majlis akhir tahun, pencapaian tertinggi NILAM adalah pada tahun 2004, yaitu peringkat kebangsaan dengan penyertaan Adi Andi Nurhamiza Muhammad. Pencapaian NILAM yang lain termasuklah tempat kedua NILAM Bahasa Inggris peringkat Tenggara pada tahun 2015, di samping anugerah pengurusan NILAM terbaik daerah pada tahun 2015 dan 2016. Dalam usaha meningkatkan tahap pembacaan murid dan guru, program-program dan disusun agar dapat mencapai objektifnya, seperti aktiviti semai, penganugerahan anugerah pembaca, program sudut NILAM, Kem Membaca Satu Malaysia, program baca dan cerita. Manakala program untuk guru merangkumi program resensi guru, Kem Membaca Satu Malaysia, serta program 10 Minit Baca Bersama. Literasi maklumat merupakan sebahagian daripada aktiviti Pusat Sumber Al-Fatih. Aktiviti literasi maklumat dirancang dan disebarluaskan melalui paparan poster dan brosur, hebahan di papan kenyataan, hebahan semasa perhimpunan, serta melalui pelaksanaan program Bulan Pusat Sumber. Pelaksanaan literasi maklumat dalam PDPC merupakan kolaboratif dengan Panitia Sains, Panitia TMK, Panitia RBT, Panitia Bahasa Inggris, dan Panitia Sejarah. Beberapa aktiviti yang lain hasil kolaboratif dengan unit bimbingan dan counseling, guru-guru kelas, dan kelab dan persatuan semasa aktiviti co-curriculum. Guru perpustakaan dan media turut memainkan peranan penting dalam mengajarkan literasi maklumat pada waktu khas ataupun kelas ganti yang dilaksanakan sama ada
di Pusat Sumber Al-Fatih ataupun di luar. Aktiviti memproses bahan surat kabar semasa program literasi maklumat. Manakala aktiviti kemahiran berfikir aras tinggi seperti penggunaan peta iTeam. Aktiviti-aktiviti kemahiran belajar seperti cara mengumpulkan maklumat, cara mencatat maklumat dan cara menyampaikan maklumat. Kemahiran belajar melibatkan cara-cara penggunaan kamus. Berbagai aktiviti kemahiran komunikasi termasuklah aktiviti kumpulan di dalam kelas semasa PDPC, aktiviti kumpulan semasa aktiviti jejak maklumat, baca dan cerita semasa aktiviti semai, mempengerusikan majlis seperti perhimpunan sekolah dan mengendalikan semai. Selain itu, kemahiran komunikasi dapat diperhatikan semasa penulisan laporan. Aktiviti kemahiran teknologi dan komunikasi, murid dapat melayari internet dan mampu menggunakan ID untuk melayari Frog VLE. Program dan aktiviti yang dilaksanakan merangkumi pertandingan penggunaan Word dan Excel, penganugerahan anugerah pengguna terbanyak Frog VLE, penggunaan bilik akses semasa waktu PDPC, cari dan catatkan melayari internet semasa aktiviti PDPC, pertandingan avatar terbaik berkolaboratif dengan unit ICT. Pusat Sumber Al-Fatih juga tidak ketinggalan dalam memastikan pelaksanaan pameran bertema seperti pameran Jejak Rasul, pameran Kerjaya, pameran Tahun Baharu Cina, pameran Sega Semester 1, pameran PSV, pameran Bulan Kemerdekaan, pameran Hari Guru. Menjurus kepada program memperkenalkan PSS, orientasi prasekolah, orientasi tahun 1, orientasi ibu bapa dan murid tahun 1, dirancang dan dilaksanakan promosi penggunaan dan galakan PSS bukan sahaja melalui perkembangan dunia IT seperti laman web sekolah, Facebook PSS, Facebook Sekolah dan blog PS Al-Fatih, tetapi juga melalui program dan aktiviti yang dirancang seperti melalui program dagapan ilmu, bulan pusat sumber, pertandingan jejak maklumat dan pemberian anugerah-anugerah khas. Dalam usaha memastikan Pusat Sumber Al-Fatih terus melangkah seiring dengan perkembangan dunia pendidikan yang kian berkembang maju, beberapa kajian yang telah dibuat. 1. Kajian penggunaan dan peminjaman bahan-bahan pengajaran dan pembelajaran di Pusat Sumber. 2. Inovasi Nilam Sejenak Bersama Nilam. 3. Kajian penggunaan dan peminjaman bahan pengajaran dan pembelajaran di Pusat Sumber Sekolah untuk mendapatkan maklumat secara kontekstual dan menyeronokkan. Pusat Sumber Al-Fatih telah merancang dan melaksanakan beberapa siri lawatan. Lawatan ke Jabatan Pertanian Tawau, lawatan ke IPG Kampus Tawau RM, lawatan ke Stesen Radio Malaysia Tawau dan lawatan ke Museum Koko Tekuan. Aktiviti carian dan jejak maklumat semasa aktiviti lawatan membantu murid menambah info dan meningkatkan kebolehan murid dalam berkomunikasi dan menghasilkan laporan. Pusat Sumber Al-Fatih tidak akan mampu berdiri sendiri, maka penglibatan warga sekolah turut memainkan peranan yang penting. Barisan pentadbir, guru-guru, murid-murid, kaki tangan sekolah, panitia-panitia mata pelajaran serta kelab dan persatuan. Penglibatan komuniti juga begitu menggalakkan. PIBG, Perpustakaan Cawangan Tawau, Kongming Bookstore, Polis, Bomba, AADK Cawangan Tawau, BSN, Jawatan Kuasa Kemasyarakatan dalam Bandar, JKD Tawau Zuchi Foundation, IPG Kampus Tawau. Perancangan program PSS memerlukan sumber kewangan yang kukuh. Selain melalui BCG dan wang suap, program dana sumber kewangan dirancang untuk membantu menambahkan lagi sumber kewangan PSS. Penjualan buku nilam, pembayaran kad keahlian, kolaboratif dengan PIBG untuk pembelian hadiah pengiktirafan bacaan terbanyak ibu bapa, penjualan kad buku, penjualan cenderahati hari guru, kolaboratif dengan pihak Kongming Book Store dengan pemberian voucher belian buku. Demi memartabatkan kawasan dan penduduk kampung yang menjadi asal-usul kepada sekolah, maka koleksi setempat lebih menjurus kepada kampung titingan dari aspek sejarah, peristiwa dan program, akhbar dan akhbar online, pakaian kebudayaan, makanan suku kaum penduduk kampung titingan, beberapa inovasi yang diilhamkan oleh tenaga pengajar di sekolah ini. Antaranya, yaitu teknik Miss Kediba hasil inovasi Puan Samsia Sundu. Inovasi ini juga telah mendapat pengiktirafan di peringkat daerah dan Puan Samsia Sundu telah dianugerahi sebagai guru inovasi. Beliau
Beliau juga turut menghasilkan didik hibur bahasa Melayu yang telah diaplikasikan semasa sesi PDPC. Melalui kolaboratif dengan unit ICT, proses permohonan peminjaman diinovasikan melalui inovasi tempahan online. Sekolah pernah mencapai 10 orang murid mendapat 5E pada tahun 2014 dalam peperiksaan UPSR. Murid-murid Sekolah Kebangsaan Kampung Titingan capai 5E yang tidak memberangsangkan. Sekolah tetap berbangga kerana masih dapat mempertahankan jumlah bilangan murid lulus melebihi 50%. Sejak tahun 2011 sehingga tahun 2016 masih mengekalkan anugerah 5 bintang pengurusan IQ PSS peringkat negeri Sabah. Anugerah Pusat Sumber Cemerlang turut diraih di peringkat daerah, tenggara dan juga negeri bagi tahun 2016. Dan bidang co-curriculum, sekolah juga mampu melahirkan murid yang berketerampilan, berbakat sehingga mampu mencapai peringkat negeri maupun kebangsaan. MTQ untuk tilawah kategori perempuan menjadi Johan untuk peringkat zon dan daerah serta tempat kedua bagi peringkat tenggara pada tahun 2017. Dengan kerjasama yang padu dengan Persatuan Ibu Bapa dan Guru, di bawah unit Hal Ehwal Murid sekolah telah berjaya menerima anugerah peningkatan penyertaan terbaik sekolah rendah bagi seluruh Malaysia untuk tahun 2016 anjuran Bank Simpanan Nasional. Telah menjadi kebanggaan dan kebitaraan sekolah apabila Pusat Sumber Al-Fatih dapat dijulang sebagai salah sebuah pusat sumber cemerlang menjadi tumpuan lawatan penanda arasan dari daerah kuna. Dari PKG Tuaran, Sekolah Kebangsaan Holy Trinity, Sekolah Kebangsaan Merotai Kecil, Sekolah Kebangsaan Ranggu, Sekolah Kebangsaan Taman Tawau, dan dari SK Bombalai juga melibatkan lawatan dari luar negara seperti dari SDN 002 Nunukan dan Sekolah Menengah Pertama Negeri 1 Nunukan. Sekolah telah menjalinkan hubungan dengan IPGM Kampus Tawau, Sekolah Kebangsaan Melodi dan Sekolah Menengah Kebangsaan Titingan. Hubungan jalinan turut diadakan melalui blog Pusat Sumber Al-Fatih, laman web sekolah, telegram rasmi sekolah, telegram MyGPM, Facebook PSS dan Facebook sekolah. Keistimewaan sekolah juga dapat ditonjolkan melalui penggunaan sistem automasi e-pustakawan, penggunaan sistem tamprin, siaran radio on air, program sahabat PSS, Munshi Dewan Bahasa, ruang koleksi Big Book dan ruang koleksi laporan dan pencapaian PSS, prasekolah, bilik UBK dan bilik doktor muda, zon bacaan, tapak pelbagai kegunaan, bulan pusat sumber. Program ini diadakan pada bulan April pada setiap tahun dan merupakan program mega Pusat Sumber Al-Fatih.